السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على دربه واقتفى أثره واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يا مفهم آدم فهمنا، اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أحينا بالقرآن وأمتنا على القرآن واجعله لنا شفاء وحجة لنا لا علينا يا أرحم الراحمين. اللهم آمين. أستاذ محمد أبو ذر، يعني هل الصوت واضح؟ واضح يا شيخ. واضح. نعم. لا يوجد تقطيع في الصوت؟ لا. طيب، نبدأ على بركة الله. طبعا هذا الكتاب هو كتاب تهذيب كتاب التبيان في آداب حملة القرآن، تمام؟ وكتاب التبيان هو كتاب ألفه الإمام النووي، هو كتاب ألفه الإمام النووي، وسمي الإمام النووي بهذا الاسم نسبة إلى قرية نوى، كما يعني سمي البخاري بهذا الاسم نسبة إلى قرية بخارى، وسمي النووي بهذا الاسم نسبة إلى قرية نوى. يمكنك أن تترجم أستاذ محمد. Baik. Kitab ini sebagaimana yang kita ketahui bersama, judulnya adalah Tahdzib Kitab At-Tibyan fi Adab Hamalatil Quran. Baik, kitab ini dikarang oleh Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu taala, dan An-Nawawi ini nisbat kepada sebuah tempat yang dinamai dengan Nawa, sebagaimana Al-Imam Bukhari itu Al-Bukhari dikatakan Al-Bukhari sebab nisbat kepada sebuah tempat yang namanya Bukhara. Adapun An-Nawawi itu nisbat kepada sebuah tempat namanya Nawa. Baik. الآن الإمام النووي هو الإمام يحيى ابن شرف النووي، إمام الشافعية في زمانه. هذا الإمام يعني له قصة. عندما كان صغيرا رآه شيخه الطلاب يلعبون، الأولاد الصغار يلعبون، وهو عمره 10 سنين، وهو يجلس لوحده لا يلعب معهم، فقال له اذهب والعب مع الصبيان، فقال لا أريد أن أقرأ القرآن، لا أريد أن ألعب، أريد أن أقرأ القرآن. فذهب إلى أبيه وقال له يعني عليك أن تعلم ابنك القرآن، فصار الإماما في زمانه. أستاذ محمد. طيب. Al-Imam An-Nawawi, beliau ini namanya adalah Yahya ibn Sharaf An-Nawawi. Beliau masyhur ya, dikenal dengan sebuah kisah. Dahulu beliau ketika masih kecil, berumur 10 tahun, beliau bermain bersama teman-temannya. Dimaklumi ya kalau anak-anak itu bermain. Baik. Kemudian syekh beliau itu melihat beliau. Syekh beliau melihatnya bermain. Maka syekh ini menyuruhnya untuk pergi belajar. Maka dia An-Nawawi itu meminta kepada ayahnya untuk mengajarkannya membaca Al-Quran. Kemudian ia pun belajar sehingga menjadi seorang imam yang besar. نعم يا شيخ. نعم. الإمام النووي له تآليف كثيرة أو تواليف كثيرة، يعني جمع تأليف، ألف كتبا كثيرة، منها كتاب يعني تكاد تجزم أنه لا تدخل بيتا مسلما إلا وجدت هذا الكتاب في أي بيت، كتاب حصن المسلم. هذا الكتاب الذي فيه الأذكار
أذكار يعني التي علمنا إياها النبي صلى الله عليه وسلم، ألفها الكتاب النووي وجمعها في كتاب واحد اسمه كتاب حصن المسلم. لو دخلت أي بيت مسلم ستجد هذا الكتاب، وله تآليف كثيرة، منها كتاب التبيان في آداب حملة القرآن. وقد جعل الله عز وجل هذه الكتب تنتشر انتشارا واسعا في البلدان. نعم أستاذ محمد. Baik. Kemudian Al-Imam An-Nawawi, beliau ini memiliki banyak karangan. Dan karangan beliau ini tersebar di mana-mana ya. Dan tidaklah seorang muslim memasuki sebuah rumah seorang muslim tentunya, kecuali ia pasti mendapati apa? Kitab Imam An-Nawawi. Jadi kitab Imam An-Nawawi ini ada banyak. Di antaranya adalah Hisnul Muslim. Ini kitab berisi tentang doa-doa yang datang dari Nabi SAW. Beliau mengumpulkan doa-doa Nabi SAW dalam sebuah kitab. Kemudian kitab-kitab beliau yang lain juga sangat banyak ya. Dan kitab-kitab beliau ini Allah telah menjadikannya tersebar di banyak negeri. نعم شيخ. نعم. الآن كتاب تهذيب التبيان، يعني جزا الله شيخنا الفاضل بلال بن جبر عماد من عندنا من فلسطين، هذب كتاب التبيان، يعني أزال منه بعض الشيء وأضاف عليه بعض الشيء، وأخذ الزبدة من الكتاب وجعلها في كتاب صغير سماها تهذيب كتاب التبيان في آداب حملة القرآن. هذا اسمه الشيخ بلال بن جبر عماد حفظه الله ورعاه. Baik, kemudian ikhwan yang perlu diketahui tentang kitab ini dinamakan dengan Tahdzib Kitab Tibyan. Ini bukan dari tulisan Imam An-Nawawi ya, maksudnya kitab Imam An-Nawawi itu judulnya Kitab Tibyan. Namun Syekh Bilal itu meringkas, yakni menambahkan sedikit, kemudian mengumpulkan dalam kitab kecil, kemudian beliau namakan dengan Tahdzib Kitab Tibyan. Baik ya Syekh. وطبعا هذا يعني مؤلف كتاب تهذيب كتاب التبيان الشيخ بلال بن جبر عماد. أنا أخذت السند عن شيخي، وشيخي قد أخذ السند عن الشيخ بلال بن جبر عماد. تمام أستاذ محمد؟ طيب. Kemudian kitab Tahdzib ini ditulis oleh Syekh Bilal ya. Kemudian Syekh Abdul Barra mengambil sanad kitab ini dari syekhnya, kemudian Syekh Bilal. نعم. نبدأ في الكتاب على بركة الله. بسم الله. سأبدأ أنا في المقدمة، ثم ستكون القراءة من الإخوة، وأنا أفسر باللغة العربية، وأستاذ محمد أبو ذر يترجم باللغة الإندونيسية إن شاء الله. بسم الله. الحمد لله الكريم المنان ذي الطول والفضل والإحسان، الذي هدانا للإيمان وفضل ديننا على سائر الأديان، ومن علينا بإرساله إلينا أكرم خلقه عليه وأفضلهم لديه، حبيبه وخليله وعبده ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم، فمحى به عبادة الأوثان، وأكرمه بالقرآن المعجزة المستمرة على تعاقب الأزمان. ويشتمل هذا الكتاب على عدة أبواب، وهي أستاذ محمد اقرأ الباب الأول. طيب. قال المؤلف حفظه الله تعالى: الباب الأول في أطراف من فضيلة تلاوة القرآن وحملته. واصل يا شيخ؟ نعم. إن الذين اقرأ.
Innal ladzina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan يرجون yarjuna تجارة tijaratan la lan لن tabur تبور. liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlih innahu ghafurun syakur. طيب الباب هذا يتحدث عن فضيلة تلاوة القرآن. وقال الله عز وجل إن الذين يتلون كتاب الله، يعني يقرؤون القرآن، وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم، أنفقوا مما رزقناهم يعني تصدقوا بالصدقات سرا وعلانية، في السر وفي العلانية، هؤلاء يتاجرون مع الله عز وجل. أستاذ محمد، يعني هل يمكنك أن تغلق المايك عندك؟ طيب، هؤلاء يتاجرون مع الله عز وجل، والتجارة مع الله لن تخسر أبدا. يرجون تجارة لن تبور، هذه التجارة لن تخسر أبدا. تمام أستاذ محمد؟ تمام. طيب، هل يمكنك أن تفسر الآية للإخوة؟ يرجون تجارة لن تبور، هؤلاء يتاجرون مع الله سبحانه وتعالى، والتجارة مع الله لا تخسر أبدا. Baik, di sini dalam ayat disebutkan sesungguhnya orang-orang yang yatluna kitab Allah, mereka membaca kitab Allah Al-Quran, kemudian menegakkan salat dan mereka menginfakkan dari apa yang diberikan kepada mereka sirran wa alaniyah, dalam keadaan bersendirian dan dalam keadaan ramai, yarjuna tijaratan lan tabur, mereka mengharapkan dalam keadaan mereka berharap sebuah perniagaan yang tidak akan tabur. Tabur yakni tidak akan pernah ada ruginya. Jadi mereka itu mengharapkan sebuah perjualbelian tijarah yang tidak akan pernah ada apa? Kerugian di dalamnya. Inilah tijarah bersama Allah Azza wa Jalla. Naam ya Syekh. اقرأ أستاذ محمد. روي في الصحيحين. أستاذ محمد اقرأ. روي في الصحيحين. طيب. روي في الصحيحين عن عثمان رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أكمل. طيب. وفي الصحيحين كذلك عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به مع السفرة الكرام البررة والذي يقرأ القرآن وهو يتتعتأ فيه وهو عليه شاق له أجران. تمام أستاذ محمد؟ سمعتني يا شيخ؟ نعم. لم تكمل. له أجران. نعم له أجران. طيب، الآن روي في الصحيحين عن عثمان رضي الله عنه وأرضاه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال خيركم أفضل الناس من تعلم القرآن وعلمه. ركز معي أستاذ محمد. حديث نعم. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. من أفضل الناس؟ الذي يتعلم القرآن ويعلمه للناس. طيب، هناك حديث آخر يقول النبي صلى الله عليه وسلم خيركم لأهله. تمام؟ أفضل الناس هو الذي يكون يعني معاملا أهله بخير، يعني زوجته، أبوه وأمه، يعاملهم بطيبة. أفضل الناس خيركم لأهله. وهنا خيركم من تعلم القرآن وعلمه. طيب، يقول العلماء أفضل الناس من يعلم القرآن لأهله. تمام أستاذ محمد؟ نعم يا شيخ. عفوا. هل فهمت أستاذ محمد؟
ما سمعتك يا شيخ. طيب أقول قال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه، وقال أيضا خيركم خيركم لأهله، أي أن أفضل الناس هو الذي يتعامل مع أهله بطيبة ويكون خيرا مع أهله، مع زوجته، مع أمه، مع أبيه، مع أبنائه. لذلك قال العلماء أفضل الناس الذي يعلم القرآن لأهله. تمام أستاذ محمد؟ Nah, dalam hadis ini disebutkan bahwasanya sebaik-baik dari kalian, sebaik-baik manusia adalah yang mempelajari Al-Quran dan mengajarkannya. Dan di sana ada hadis lain disebutkan bahwasanya sebaik-baik dari kalian adalah yang paling baik kepada keluarganya. Dan seseorang itu menjadi lebih baik lagi apabila ia mengajarkan Al-Quran kepada keluarganya. نعم يا شيخ. طيب الآن في الصحيحين كذلك عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به، يعني يقرأه بمهارة، يأتي بالأحكام يقرأه كما قرأه محمد صلى الله عليه وسلم، ما أجره مع السفرة الكرام البررة مع الملائكة. تمام؟ والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه أو وهو يتتعتع فيه، يعني يجد حرفا صعبا لا يقدر أن ينطق مثلا هذه الكلمة، يتصعب في القراءة وهو عليه شاق، أي يجد المشقة في القراءة، فله أجران، أجر المشقة وأجر القراءة. تمام أستاذ محمد؟ Tamam. Kemudian dalam As-Sahihain Bukhari dan Muslim diriwayatkan juga dari Aisyah radhiyallahu anha. Aisyah radhiyallahu anha berkata bahwasanya Rasulullah SAW bersabda, orang yang membaca Al-Quran dalam keadaan ia mahir terhadapnya, yakni ia mahir dalam membaca Al-Quran, ia membacanya dengan lancar, ia membaca dengan hukum-hukumnya dengan baik. Pahalanya apa? Ma'as safaratil kiramil bararah. Maka ia bersama malaikat yang mulia. Dan adapun orang-orang yang membaca Al-Quran wa huwa yatata'ta' fi, yakni dia itu terbata-bata di dalam membacanya. Dia mendapatkan sebuah kata, dia sulit dalam membacanya. Wa huwa alaihi syaq, dan dalam keadaan terdapat masyaqqah, dia berat di dalam membaca hal tersebut. Maka pahalanya itu apa? Lahu ajran, maka untuk dia ada dua pahala. Pahala dalam membaca dan pahala masyaqqah, beratnya ya dalam membaca. Nah, Syekh. طيب سأسأل سؤالا وأنت ستترجمه أستاذ محمد، تمام؟ طيب الآن من يأخذ أجرا أكثر؟ الذي يتتعتع الذي له أجران أم الذي يقرأ وهو ماهر؟ Di sini ada pertanyaan dari Syekh, siapa yang pahalanya lebih besar, ikhwan? Orang yang dia terbata-bata dalam membaca Al-Quran, atau orang yang mahir dalam membaca Al-Quran? يعني الذي له أجران أم الذي له أجر واحد؟ الذي يعرف يرفع يده. Yang tahu angkat tangan. Siapa yang lebih besar pahalanya? Yang dapat dua pahala atau satu pahala? الذي يعرف الإجازة. Yang tahu silakan angkat tangan. يعني أجابوا الذي يقرأ القرآن بمهارة الذي له أجر واحد أكبر، هذا الأجر أكبر من الذي له أجران. تمام أستاذ محمد؟ طيب. صوتك منقطع يا شيخ. طيب الذي يقرأ القرآن بمهارة
فإنه يأخذ أجرا أكبر من الذي يقرأ القرآن ويتتعتع. Baik. Orang yang membaca Al-Quran dalam keadaan mahir itu pahalanya lebih besar dibandingkan orang yang membaca Al-Quran dalam keadaan terbata-bata. طيب أستاذ محمد دقيقة واحدة فقط، دقيقة واحدة. نعم نكمل إن شاء الله. أستاذ أبو بسام السلام عليكم. وعليكم السلام يا شيخ. اقرأ أستاذ. وفي الصحيحين أيضا عن ابن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا حسد إلا في اثنتين رجل أتاه الله القرآن فهو يقوم به أنا الليل وأنا النهار ورجل أتاه الله مالا فهو ينفقه أنا الليل وأنا النهار. طيب أستاذ محمد معي؟ معكم نعم. طيب أستاذ محمد لا حسد إلا في اثنتين، يعني هؤلاء الناس الصنفان تمام هم أفضل الناس. رجل آتاه الله القرآن فهو يقوم به آناء الليل وآناء النهار، يقرأ القرآن في الليل وفي النهار. ورجل آتاه الله مالا فهو ينفقه آناء الليل وآناء النهار. Baik. Disebutkan bahwasanya tidak ada hasad kecuali pada dua orang. Siapa dua orang ini? Dua orang ini yang paling afdal. Yang pertama adalah seorang lelaki yang Allah itu menganugerahkan kepadanya Al-Quran. Kemudian ia menyibukkan dirinya dengan membaca Al-Quran sepanjang malam dan sepanjang siang. Dan orang yang kedua adalah seorang lelaki yang Allah itu memberikannya harta. Maka ia berinfak dengan harta tersebut, dengan harta yang Allah berikan kepadanya sepanjang malam dan sepanjang siang. Naam Syekh. Baik. Ustaz Ammar, Assalamualaikum. اقرأ أستاذ عمار. وفي الصحيحين أيضا. في الصحيحين أيضا عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن مثل أترجة ريحها طيب وطعمها طيب ومثل المؤمن الذي يقرأ القرآن مثل الذي التمرة لا يقرأ القرآن ركز الذي لا يقرأ القرآن مثل التمرة لا ريح لها وطعمها حلو ومثل المنافق الذي يقرأ القرآن مثل الريحانة ريحها طيب وطعمها مر ومثل المنافق الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحنظلة ليس لها ريح وطعمها مر. طيب مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن، لنا عندنا 4 أمثال. أولا أول واحد مثل المؤمن مؤمن ويقرأ قرآن، هذا مثله مثل الأترجة. ما معنى أترجة؟ نتخيل أنها فاكهة تمام، رائحتها زكية، رائحتها طيبة وطعمها طيب تمام. هذا مؤمن ويقرأ قرآن، داخله نظيف وخارجه نظيف، مؤمن قلبه سليم ويقرأ القرآن تمام. الآن مؤمن لا يقرأ القرآن، يعني لا يقرأ القرآن، هذا مثله مثل التمرة لا ريح لها
وطعمها حلو. طيب مثل المنافق الذي يقرأ القرآن، منافق ويقرأ القرآن، مثل الريحانة ريحها طيب وطعمها مر، هو داخله خبيث، منافق. طيب منافق ولا يقرأ القرآن، هذا مثله مثل الحنظلة، ليس لها ريح وطعمها مر. تمام أستاذ محمد؟ Nah, dalam As-Sahihain disebutkan bahwasanya dari Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Taib, di sini ada 4 perumpamaan. Perumpamaan yang pertama, perumpamaan seorang mukmin yang membaca Al-Qur'an. Itu perumpamaannya bagaikan buah utrujjah." يعني زي فاكهة مثلا. Ya, baik. Nah, baunya itu buah utrujjah ini baunya bagus, harum ya, thayyib. Wa ta'muha, dan rasanya juga apa? Thayyib, enak. Jadi di dalam baik, di luar juga baik. Dan perumpamaan yang kedua adalah perumpamaan seorang mukmin yang tidak membaca Al-Qur'an. Perumpamaannya bagaimana? Itu seperti buah kurma. Buah kurma. Tidak ada baunya. Jadi tidak ada baunya. Buah kurma tidak ada baunya. Tapi ta'muha hul. Rasanya itu manis. Ini perumpamaan seorang mukmin yang tidak membaca Al-Qur'an. Adapun perumpamaan yang ketiga adalah seorang munafik yang membaca Al-Qur'an. Perumpamannya bagaikan raihanah. Apa itu raihanah? Raihanah itu baunya bagus ya. Baunya harum. Jadi luarnya bagus. Akan tetapi ta'muha, rasanya itu mur, tidak enak. Jadi orang munafik selalu demikian. Luarnya indah, dalamnya keji. Kemudian perumpamaan yang keempat, seorang munafik yang tidak membaca Al-Quran itu bagaikan hamzalah. Apa itu hamzalah? Hamzalah itu tidak ada baunya. Dan rasanya pun apa? Mur, tidak enak. Baik. Ini 4 perumpamaan. نعم يا شيخ. طيب وروى مسلم عن عمر بن الخطاب، سأقرأه أنا، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. وروى كذلك عن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. الآن إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين، أي أن الله عز وجل يرفع المؤمن، يرفع مكانة المؤمن إن تمسك بالقرآن، تمام؟ وإن لم يتمسك بالقرآن فإنه يحط من شأنه وينزل من شأنه. وكذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن في الدنيا أكثر من قراءته فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. يأتي القرآن يوم القيامة ويتكلم ويقول: يا ربي كان يقرأني آناء الليل وآناء النهار، كان يقرأني في الليل وفي النهار، يا ربي شفعني فيه، أي اجعلني أشفع له فيشفع. تمام أستاذ محمد؟ Tamam, baik. Baik, diriwayatkan dari Imam Muslim, diriwayatkan oleh Imam Muslim dari sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha, sesungguhnya Allah azza wajal, yarfa'u bihadzal kitab." Itu mengangkat derajat sebagian orang, mengangkat derajat sebagian orang, aqwaman bihadzal kitab, dengan Al-Qur'an ini. Wa yad'u bihi akharin, dan Allah merendahkan sebagian kaum yang lainnya dengan Al-Qur'an ini. Demikian pula diriwayatkan dari Abi Umamah Al-Bahili, kata beliau, saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, bacalah Al-Qur'an, sebab sesungguhnya Al-Qur'an itu akan datang pada hari kiamat syafi'an li ashabih, sebagai pemberi syafaat bagi orang-orang yang membacanya. Terkait dengan hadis yang pertama, sesungguhnya Allah mengangkat dengan Al-Quran ini sebagian kaum dan merendahkan kaum yang lainnya, itu maksudnya seorang mukmin apabila ia
membaca Al-Quran, maka Allah akan mengangkat derajatnya. Dan apabila ia tidak membaca Al-Quran, maka ini akan menjatuhkan apa? Kemuliaannya. Taib. Dalam hadis yang kedua, di sini dikatakan, bacalah Al-Quran, sesungguhnya Al-Quran itu akan datang pada hari kiamat, syafi'an li ashabih, sebagai pemberi syafaat kepada orang yang membacanya. Maksudnya adalah Al-Quran ini pada hari kiamat akan datang. Kemudian dia akan berkata, wahai Rabbku, sesungguhnya si fulan ini, dia membacaku sepanjang siang dan malam. Ini pada siang dan malam. Maka jadikanlah aku sebagai syafaat untuknya. Itu maksudnya. Baik. Nah, Syekh. طيب أستاذ فالدي السلام عليكم. أستاذ فالدي السلام عليكم. طيب أستاذ ابن أدين السلام عليكم. ابن أدين السلام عليكم. طيب أستاذ محمد الصالح السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله يا شيخ. اقرأ شيخنا الباب الثاني والثالث. الباب الثاني والثالث في ترجيح القراءة والقارئ على غيرهما وإكرام أهل القرآن والنهي عن أذاهم. نعم ثبت في صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يا القوم أقرأهم لكتاب الله تعالى. وثبت في صحيح البخاري عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال كان القراء أصحاب مجالس عمر. كان القراء أصحاب مجالس عمر رضي الله عنه ومشاورته كهولا كانوا أو شبانا. نعم اقرأ واعلم أن المذهب الصحيح المختار الذي عليه من يعتمد من العلماء أن قراءة القرآن أفضل من التسبيح والتهليل وغيرهما من الأذكار، وقد تظاهرت الأدلة على ذلك. تمام. الآن أستاذ محمد أبو ذر معي أنت؟ نعم معكم. طيب الآن في ترجيح القراءة والقارئ على غيرهما، يعني القراءة مفضلة على الأذكار والقارئ مفضل على غيره. تمام؟ يا القوم. نعم أستاذ محمد. Baik, bab yang kedua ini dan bab yang ketiga adalah terkait dengan tarjih qiraah wal qari ala ghairihima. Baik. Maksudnya apa? Membaca Al-Quran itu lebih utama dibandingkan tasbih, tahlil dan selainnya. Kemudian qari yang membaca Al-Quran itu juga lebih utama dari yang selainnya. Baik. ثبت في صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يؤم القوم أقرأهم لكتاب الله. الآن من الذي يؤم الناس؟ من الذي يقف إماما بالناس؟ هذا هو أقرأ الناس لكتاب الله تعالى. تمام؟ تكملة الحديث. الآن هناك قارئ يعني يقرأ أفضل من الناس يؤم الناس. طيب هناك اثنان يقرؤون يعني بنفس المقدار، قراءتهم سواء. تمام؟ فإن كانوا في القراءة سواء فأعلمهم بالسنة الذي يحفظ أحاديث أكثر. تمام أستاذ محمد؟ طيب.
طيب نكمل أيضا. فإن كانوا في السنة سواء، الاثنان يحفظون الأحاديث، فأقدمهم هجرة، يعني الذي أسلم قبله، الذي أسلم قبل هو الذي يؤم. فإن كانوا في الهجرة سواء فأكبرهم سنا. تمام؟ يعني المعيار يؤم القوم أقرأهم لكتاب الله. طيب فإن كانوا في القراءة سواء اثنان ويقرؤون نفس المقدار، فأعلمهم بالسنة الذي يحفظ أحاديث أكثر. فإن كانوا في السنة سواء فأقدمهم هجرة الذي أسلم قبل. فإن كانوا في الهجرة سواء فأكبرهم سنا، الكبير هو الذي يؤم. Baik. Telah datang dalam Sahih Muslim bahwasanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, seseorang itu yang mengimami kaum adalah orang yang paling fasih di dalam membaca Al-Quran, yang paling baik di dalam membaca Al-Quran. Inilah yang apa? Yang menjadi imam bagi manusia. Namun apabila ada dua orang, kemudian dua orang ini sama-sama fasih di dalam membaca Al-Quran, kadar mereka sama, maka apa yang menentukan? Maka dilihat kepada hafalan hadisnya. Siapa yang lebih mengetahui terhadap hadis? Maka kalau seseorang diketahui dia lebih mengetahui dalam hadis, maka dia lebih didahulukan. Paham ya? Jadi dilihat dulu pada bacaan Al-Qur'annya, siapa yang lebih baik. Kalau keduanya sama, maka dilihat dalam hafalan hadisnya, siapa yang lebih mengetahui terhadap hadis-hadis Nabi SAW. Apabila sama juga dalam hadis itu sama keadaan mereka, maka dilihat kepada ماذا الثالث يا شيخ؟ أقدمهم هجرة الذي أسلم قبل. طيب. Dilihat kepada siapa yang lebih dahulu masuk ke dalam Islam. Apabila mereka sama waktunya mereka masuk ke dalam Islam itu sama, maka dilihat kepada umurnya. Jadi umur itu belakangan. Yang pertama dilihat dulu siapa yang lebih pandai membaca Al-Quran, kemudian dilihat kepada hadisnya, hafalan hadisnya, pengenalan mereka terhadap hadis. Kemudian yang ketiga dilihat kepada waktu masuknya mereka ke dalam Islam. Kemudian yang keempat dilihat kepada umurnya. طيب نعم يا شيخ. نعم. الآن ورد في صحيح البخاري عن ابن عباس رضي الله عنه أنه قال: كان القراء أصحاب مجالس عمر ومشاورته كهولا كانوا أو شبانا. يعني عمر بن الخطاب عندما يريد أن يجتمع بالناس، بمن يجتمع بالقراء. تمام؟ ويشاور القراء. أهل الشورى عنده من القراء الذين يقرؤون القرآن. تمام؟ كهولا كانوا أي كبارا كانوا أو شبانا أو كانوا شبابا. طيب. Datang dari Sahih Bukhari dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma bahwasanya beliau berkata, dahulu para pembaca Al-Quran, Al-Qurra, kalau dikatakan Al-Qurra itu di masa dahulu mereka menghafal Al-Quran, pandai di dalam membacanya, mengetahui tafsirnya. Dahulu Al-Qurra itu adalah sahabat majelisnya Umar. Jadi maksudnya Umar radhiyallahu an apabila dia berkumpul dalam sebuah majelis, maka beliau duduk bersama Al-Qurra, ahli Quran. Dan orang-orang yang bermusyawarah bersama beliau itu adalah Qurra juga, Al-Qurra, orang-orang yang ahli Al-Quran. Kuhulan kanu au syubbanan. Baik Qurra itu adalah orang-orang yang sudah tua ataupun yang masih muda. Nah. طيب. الآن المذهب الصحيح الذي عليه العلماء أن قراءة القرآن أفضل من التسبيح. يعني اثنان جلسوا في المسجد، هذا يقرأ القرآن وهذا يسبح ويحمد الله ويستغفر، من أفضل؟ الذي يقرأ القرآن. Baik. Kemudian telah ditetapkan bahwasanya yang lebih utama dari dua orang, misalnya ada dua orang duduk di dalam masjid, satunya membaca Al-Quran, kemudian yang satunya membaca tasbih,
Maka dari kedua orang ini yang paling utama adalah orang yang membaca Al-Quran. Nah, طيب. Syekh. أستاذ ملتزم السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. اقرأ. وروى البخاري. وروى البخاري عن جابر بن عبد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم عن كان جابر يجمع رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يجمع بين الرجلين من قتلى أحد ثم يقول أيهما أكثر أخذا للقرآن فإن أشير له إلى أحدهما قدمه في اللحد. نعم. الآن في غزوة أحد تمام كان هناك يعني عدد من الصحابة استشهد في هذه المعركة، في معركة أحد. الآن النبي صلى الله عليه وسلم جمع أكثر من شهيد في القبر الواحد، يعني جعل أكثر من شهيد يضعه في نفس القبر. الآن عندما يريد أن يضعهم يسأل الصحابة اثنان مثلا أيهما أكثر أخذا للقرآن؟ من يحفظ أكثر من القرآن؟ فإن أشير إلى أحدهما هذا مثلا يقدمه في اللحد، يضعه في القبر أولا إكراما له. تمام أستاذ محمد؟ Baik, paham ya Syekh. Baik, dalam hadis ini riwayat Bukhari dari Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam dahulu itu mengumpulkan antara dua orang dari perang Uhud. Jadi dimaklumi ya, para sahabat itu syahid dalam perang dan ternyata perang Uhud di sini. Kemudian dan ketika mau dikuburkan, Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada para sahabatnya. Jadi ada dua orang lelaki yang hendak dikuburkan. Sebelum dikuburkan, Nabi SAW bertanya kepada para sahabatnya, siapa di antara keduanya yang paling banyak mengambil di dalam Al-Quran? Yani yang paling banyak paham tentang Al-Quran, membaca Al-Quran. Apabila seorang sahabat berisyarat kepada salah satu dari keduanya, maka Nabi SAW mendahulukan orang yang ditunjuk oleh sahabatnya itu untuk dikuburkan sebagai bentuk pemuliaan. Jadi kalau ada dua orang, Nabi tanya dulu kepada sahabatnya. Kemudian kalau sudah ditunjuk bahwa orang ini lebih banyak dalam mengambil Al-Quran, maka orang tersebut, sahabat tersebut didahulukan dikuburkan sebagai bentuk pemuliaan terhadapnya. Nah, Syekh. طيب. الآن أستاذ ريزا السلام عليكم. أستاذ ريزا السلام عليكم. وعليكم يا شيخ. نعم اقرأ الباب الرابع. الباب الرابع في داب معلم قرآن متعلم. أول ما ينبغي للمقرئ والقارئ أن يقصد بذلك رضي الله تعالى لقوله تعالى وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. نعم أكمل. وفي الصحيحين أكمل. لنجد. وفي الصحيحان أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. وعن ابن عباس قال إنما يحفظ الرجل على قدر بالنيات على قدر نيته. نعم أكمل. وإخلاص هو تسبية فعلي عن عمل
عن ملاحظة المخلوقين بأن يريد بطاعته بأن يريد بطاعته تقرب إلى الله تعالى دون شيء آخر من تصنع لمخلوق من تصنع لمخلوق أو اكتساب محمدة عند الناس أم حبتي أو مسحهم من الخلق أو معنى من المعاني سوى التقرب إلى الله تعالى. تمام، جزاك الله كل خير. طيب، في آداب معلم القرآن ومتعلمه. الآن سنتكلم عن آداب معلم القرآن. ما هي الآداب التي يجب أن تتوفر في معلم القرآن لكي يقرئ القرآن؟ وما هي الآداب التي يجب أن تتوفر في الطالب لكي يقرأ القرآن؟ أول ما ينبغي للمقرئ والقارئ أن يقصد بعمله رضا الله سبحانه وتعالى، أن يخلص العمل لله، الإخلاص. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. وقال الله سبحانه وتعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. وقال الله سبحانه وتعالى: إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد أي نخصك بالعبادة، لا نعبد غيرك. تمام أستاذ محمد؟ Baik. Bab yang keempat terkait dengan adab orang yang mengajarkan Al-Quran dan orang yang mempelajari Al-Quran. Sekarang kita berbicara tentang adab. Apa adab yang perlu dipenuhi sebelum seseorang itu mengajarkan ataupun mempelajari Al-Quran? Adab yang paling pertama yang sepantasnya bagi seorang yang membaca dan mengajarkan Al-Quran itu adalah ia meniatkan hal tersebut untuk mencari ridha Allah Azza wa Jalla. Berdasarkan firman Allah, dan tidaklah kami memerintah mereka illa liya'budullah, kecuali untuk menyembah, agar mereka menyembah Allah mukhlishina lahuddin, dalam keadaan mengikhlaskan agama itu untuk Allah Azza wa Jalla, hunafa. Baik. Dan di dalam firman lain Allah Azza wa Jalla berfirman, Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Katakanlah, sesungguhnya salatku dan nusukku. Apa nusuk? Yani naharku. Kurbanku dan kehidupanku dan kematianku itu hanya untuk Allah Azza wa Jal. Hanya untuk Allah Rabbil Alamin, Rabb alam semesta. Ini kita mengkhususkan Allah dalam niat. Kita berniat hanya untuk mencari keridhaan Allah Azza wa Jal. Naam. طيب. وفي الصحيحين أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: إنما الأعمال بالنيات. ما معنى إنما الأعمال بالنيات؟ معنى إن الأعمال تقبل إذا كانت النية صالحة فقط. إن الأعمال تقبل عند الله، يعني معيار قبول الأعمال، مقياس قبول الأعمال عند الله هي النية الحسنة. إن كانت النية غير حسنة لا تقبل الأعمال. وإنما لكل امرئ ما نوى، أي يؤجر كل مسلم على كل نية يضعها في الفعل. إن وضع في العمل الواحد 10 نيات يؤجر على 10 نيات. إن وضع نية واحدة يؤجر على النية الواحدة. يعني لو أن اثنان صلوا في نفس السطر في المسجد، تمام؟ هذا نوى 5 نيات في الصلاة وهذا نوى نية واحدة، تمام؟ الذي يعني يؤجر أكثر الذي نوى 5 نيات. يعني مثلا ماذا ينوي؟ ينوي تكفير سواد المسلمين، تكفير المسلمين. ينوي
تلبية نداء الله عز وجل، تلبية الأذان، ينوي تعليم الناس بصلاته، ينوي إسقاط الفرض الذي في رقبته، ينوي نيات كثيرة. إن فعل كل هذه النيات يؤجر على كل النيات. تمام أستاذ محمد؟ Tamam ya Syekh. Baik, dalam as-sahihain disebutkan bahwasanya Rasulullah SAW bersabda, "Innamal a'malu binniyat." Sesungguhnya amalan itu hanyalah bersama dengan niatnya. Maksudnya apa? Maksudnya amalan itu tidaklah diterima kecuali disertai dengan niat yang sahih. Disertai dengan niat yang sahih. Kemudian amalan itu hanya akan dibalas sesuai dengan apa yang diniatkan oleh seseorang. Apabila wa innamal likulli imri'in ma nawa, dan seseorang itu hanya akan diberi balasan terkait sesuai dengan apa yang dia niatkan. Misalnya seseorang, ada dua orang salat dalam sebuah masjid. Orang yang pertama dia salat dengan 5 niat. Kemudian orang yang kedua dia salat hanya dengan 1 niat saja. Maka tentunya orang yang sholat dengan 5 niat itu pahalanya lebih banyak. Misalnya dia meniatkan untuk menjawab azan, kemudian dia meniatkan untuk mengajari manusia. Banyak hal yang dia niatkan, maka dia akan diberikan pahala sesuai dengan kadar niatnya. Naam ya Syekh. طيب، وعن ابن عباس رضي الله عنه قال: إنما يحفظ الرجل على قدر نيته، يحفظ الله عز وجل الرجل بنيته الحسنة. Baik. Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma berkata, sesungguhnya seseorang lelaki itu hanyalah dijaga sesuai dengan kadar niatnya. Yani apa? Yani Allah menjaga seseorang itu sesuai dengan kadar baiknya niat dia. Naam ya Syekh. طيب، الآن لو سألنا سؤالا أستاذ محمد، من أبلغ، يعني من أفضل، النية أم الفعل؟ Baik, sekarang kalau kita tanya, apa yang lebih utama? Niat atau perbuatan, amalan? يعني أقصد لو أن الإنسان نوى دون أن يعمل، هل يأخذ أجرا؟ Baik, maksudnya Syekh, apabila seseorang dia berniat namun tidak beramal, dia hanya niat saja, tidak sempat mengamalkan, apakah dia mendapatkan pahala? نعم أحبابنا. هل إذا نوى دون أن يعمل هل يأخذ أجرا؟ Apabila seseorang itu dia berniat namun tidak beramal, apakah dia mendapatkan pahala? Apa jawabannya? Ada yang mau jawab? الذي يعرف يرفع يده. Yang tahu jawabannya angkat tangan. Baik. Ustaz Ahmad, bisa diulang pertanyaannya? Baik, pertanyaannya, apabila seseorang dia berniat, dia meniatkan sebuah amalan, namun dia tidak sempat melakukan amalan tersebut, apakah dia mendapatkan pahala dengan niatnya itu atau tidak? Mendapatkan pahala. Karena sudah niat, cuma waktu yang tidak sempat. Karena apapun yang kita lakukan sudah tercatat untuk niat baik maupun buruk tidak tercatat, tapi kalau niatan baik selalu dicatat oleh Allah. Saya Syekh, yaqul na'am yuqbal. Tuqbalin niyah. نعم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من هم بحسنة، يعني أراد أن يفعل حسنة، هم لم يفعلها، هم بحسنة ولم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة. من هم بحسنة ولم يفعلها
كتبها الله عنده حسنة كاملة. أنا أريد أن أتصدق، لم أتصدق، أنا نويت أن أتصدق، آخذ أجرا. إن منعني مثلا عن التصدق مانع. أنا أريد أن أقوم الليل لكن غلبتني عيناي ونمت، أخذ أجرا لأنني نويت نية حسنة. Nah, jadi benarnya jawabannya seseorang itu mendapatkan pahala dengan niatnya, meskipun dia belum melakukan amalan. Sebab Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, barang siapa yang hamma, dia itu bertekad untuk apa? Melakukan sebuah kebaikan, maka ia akan diberikan pahala hasanatan kamila, dengan pahala kebaikan yang sempurna. Jadi pahalanya sempurna. Hanya dengan niatnya, dia belum mengerjakannya. Dia baru berniat, namun sudah diberikan pahala. Misalnya, saya ingin bersedekah, namun saya terhalangi dari bersedekah, maka saya sudah mendapatkan pahala. Demikian pula, misalnya saya ingin berniat sholat malam, akan tetapi mata saya ini, rasa ngantuk saya menguasai saya, maka saya mendapatkan pahala sholat malam dengan pahala yang sempurna. Naam ya Syekh, tafadhal. طيب. والإخلاص هو تصفية الفعل عن ملاحظة المخلوقين بأن يريد بطاعته التقرب إلى الله تعالى دون شيء آخر. الآن يا أحبة، لكي ألخص هذه الكلمات، الآن ما هو الإخلاص؟ الإخلاص أن تفعل العمل لله فقط. يعني إن جئت لأصلي لكي أرضي ربي، يعني لله وللناس، العمل لا يقبل. العمل لا يقبل. إن جئت أصلي لله وللناس لا يقبل العمل. تمام؟ فقط إن جئت أصلي وأفعل العمل، أتصدق لله، أصلي لله، أعبد لله، أصوم لله، تمام؟ دون النظر إلى الناس، يعني دون التصنع أمام الناس. يعني أنا أزين من صلاتي لأن فلان ينظر إلي، أزين من قراءتي لأن فلان يسمعني، أتصدق لكي يراني الناس. لذلك أول ما تسعر النار بثلاثة، أول ما تسعر النار، أول ما تشعل النار بثلاثة: مجاهد وقارئ ومنفق. مجاهد وقارئ ومنفق. أولا المجاهد يقول له الله عز وجل: فيما جاهدت؟ لماذا جاهدت؟ فيقول: فيك يا رب، لأجل الله. فيقول له: كذبت، أنت كاذب، جاهدت لكي يقال عنك شجاع وجريء، وقد قيل قالوا عنك في الدنيا. خذوه واسحبوه إلى النار. ثم يؤتى بالقارئ: فيما قرأت؟ لماذا قرأت؟ فيقول: فيك يا رب، أي لأجل الله. فيقول له: كذبت، أنت كاذب، قرأت لكي يقال صوته جميل، ولكي يقال قارئ، وهذا صوته جميل، وقد قيل قالوا عنك في الدنيا. خذوه واسحبوه إلى النار. ثم يؤتى بالمنفق: فيما أنفقت؟ فيقول: فيك يا رب. فيقول له الله عز وجل: كذبت، أنت كاذب، أنفقت لكي يقال جواد وكريم، هذا إنسان كريم وإنسان معطاء يعطي، وقد قيل قالوا عنك في الدنيا. خذوه واسحبوه إلى النار. تمام أستاذ محمد؟ Amin Syekh. Baik. Kemudian ikhwan, kita berbicara tentang ikhlas. Apa itu ikhlas? Ikhlas itu seseorang mengerjakan sebuah amalan, dia tidak kerjakan amalan tersebut kecuali hanya untuk Allah Azza wa Jalla. Contohnya, sebagai contoh, seseorang mengerjakan salat, kemudian dia meniatkan dalam salatnya tersebut karena Allah semata, tidak dengan yang selainnya, maka amalannya diterima. Namun apabila ia salat
kemudian ia meniatkan amalannya untuk Allah dan untuk manusia, misalnya ia salat, dia dilihat oleh manusia, maka dia memperindah salatnya. Atau dia membaca Al-Quran, maka dia memperindah bacaannya disebabkan karena manusia mendengarnya. Maka ini amalannya tidak diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Sebab kenapa? Orang yang seperti ini, mereka lah yang pertama kali menjadi bahan bakar api neraka. Disebutkan dalam sebuah hadis terkait dengan 3 orang. Yang pertama, orang yang berjihad di jalan Allah, dia mati syahid. Kemudian yang kedua, orang yang membaca Al-Quran, seorang qari. Kemudian yang ketiga, orang yang berinfak. 3 orang ini menjadi bahan bakar pertama api neraka. Mengapa? Orang yang pertama ditanya oleh Allah, orang yang mati syahid, yang berjihad di jalan Allah, untuk apa kamu berjihad? Maka ia menjawab, wahai Rabbku, saya berjihad untukmu, hanya untuk kamu. Ini dia ikhlas, dia bilang seperti itu. Namun Allah menjawab, kadzabta, anta kadzib, engkau berdusta, engkau ini pendusta. Kamu berjihad karena mau dibilang pemberani, hebat, dan selainnya. Maka sungguh engkau telah mendapatkan hal tersebut di dunia. Yani manusia memang telah memujimu. Namun sekarang Allah memerintahkan agar dia dilemparkan ke dalam api neraka. Itu orang yang pertama. Kemudian orang yang kedua adalah qari'. Dia membaca Al-Quran. Ditanya oleh Allah, untuk apa engkau membaca Al-Quran? Untukmu wahai Rabb. Yani dia ikhlas. Dia bilang seperti itu. Namun Allah katakan, anta kadzib, kadzabta, engkau dusta, engkau ini pendusta. Engkau membaca Al-Quran agar engkau dikatakan sebagai qari. Oh, si fulan qari. Masya Allah, suaranya merdu. Maka Allah mengatakan dia pendusta. Akhirnya dia dilemparkan ke dalam api neraka. Kemudian orang yang ketiga, orang yang berinfak di jalan Allah. Dia menginfakkan hartanya di jalan Allah. Ditanya oleh Allah, mengapa engkau menginfakkan hartamu? Katanya, saya ikhlas untukmu. Saya berinfak itu ikhlas, hanya untuk engkau. Namun kata Allah, kadzabta, anta kadzib, engkau dusta. Engkau ini pendusta. Engkau berinfak tidak lain kecuali untuk dikatakan sebagai seorang yang dermawan. Oh, si fulan ini, Masya Allah, berinfak banyak sekali. Dia dibilang dermawan. Ini dia dermawan ini. Tapi dia menjadi bahan bakar pertama api neraka. Naam ya Syekh. نعم. الآن اللهم صل على محمد. آخر فقرة لليوم. أستاذ اللهم صل على سيدنا محمد. أستاذ ساتريا، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا شيخ. اقرأ. وينبغي ألا يقصد به توصلا. نعم بسم الله. وينبغي ألا يقصد به توصلا إلا غرض إلى من غرض. أغراض من إلى غرض من أغراض الدنيا من مال أو رياسة أو وجاهة أو ارتفاع على أقرانه أو وجاهة. نعم. نعم أو ارتفاع على أقرانه أو ثناء عند الناس أو صرف وجوه الناس إليه أو نحو ذلك. طيب. وينبغي ألا يقصد به توصلا إلى غرض من أغراض الدنيا. يعني الذي يفعل العمل لأجل الدنيا لا يقبل منه. يعني أنا أقرأ لكي أخذ مالا، هذا لا يؤجر عليه. أنا أصلي لكي أحصل على منصب، هذا لا يقبل منه. أنا أصلي وأقرأ القرآن وأتعلم العلم لكي أرتفع على أصدقائي، لكي أصبح أفضل منهم، هذا لا يقبل منه. أنا أقرأ القرآن وأعلم القرآن لكي يمدحني الناس،
هذا لا يقبل منه. أنا أصلي لكي يأتي الناس إلي ويسمعوا إلي، هذا لا يقبل منه. طيب من الذي يقبل منه؟ يقبل من الذي يعبد الله عز وجل فقط، الذي يصلي لله عز وجل، الذي يتقي الله عز وجل. تمام Ustaz Muhammad? Baik. Selanjutnya disebutkan bahwasanya sepantasnya bagi seseorang untuk tidak meniatkan dengan amalannya untuk mendapatkan sebagian dari dunia. Misalnya, seseorang membaca Al-Quran, dia meniatkan dengan bacaannya tersebut untuk mendapatkan harta, maka ini amalannya tidak diterima. Atau seseorang itu dia belajar, mempelajari agama untuk apa? Irtifa'in ala aqrani, agar dia menjadi lebih utama dibandingkan siapa? Teman-temannya. Atau dia melakukan sebuah amalan, membaca Al-Quran, agar dia mendapatkan pujian dari manusia, mendapatkan sanjungan dari mereka. Atau dia membaca Al-Quran agar manusia itu memalingkan wajahnya kepadanya. Manusia itu memandang dia, melihat dirinya. Atau yang semisal dengan hal tersebut, maka ia amalannya tidak akan diterima. Dan amalan itu hanyalah diterima dari orang-orang yang dia beramal hanya untuk Allah Azza wa Jalla saja. Dia beramal dengan dia bertakwa kepada Allah. Naam ya Syekh. قال الله عز وجل إنما يتقبل الله من المتقين. Allah Azza wa Jalla berfirman, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Sesungguhnya Allah itu hanyalah menerima amalan dari orang yang muttaqin, dari orang-orang yang bertakwa kepada Allah. Nah. نعم. نتوقف هنا اليوم ونكمل في المحاضرة القادمة إن شاء الله. تمام أستاذ محمد؟ نعم إن شاء الله. طيب. تمام يا شيخ. من عنده سؤال؟ طيب. Siapa yang mau bertanya, ikhwan? Kita cukupkan sampai di sini ya. Insyaallah kita lanjut pada pertemuan selanjutnya. Ada yang mau bertanya? Silakan angkat tangan. Ada. Tafadhal Ustaz Abu Bassam. Apa perbedaan utlu sama tilawah? Syukran. Mal farq baina utlu wa tilawah? أين السؤال يعني هل يوجد في الكتاب؟ Ada di kitab Ada. Abu Bassam. Ada. Tadi ada tentang tilawah, tentang qurra, tentang tilawah. Jadi utlu sama tilawah itu bedanya apa? طيب يقول يوجد يا شيخ. وين؟ Di mana? أين؟ في أي صفحة؟ Halaman berapa? Abu Bassam? Lupa. Atau ganti? Masih itu? Lupa? Ganti pertanyaan. Baik. Ada tadi. يغير سؤاله يا شيخ. يغير سؤاله. تمام. Baik, silakan. Ganti. Tadi kan disebutkan tentang tidak ada hasad kecuali pada dua orang yang diajarkan Al-Quran oleh Allah dengan orang yang diberi harta untuk berinfak. Apakah boleh kita berhasad kepada orang yang contoh dia punya anak yang banyak, semuanya saleh, apakah kita boleh hasad kepadanya? طيب هل يجوز الحسد الشيخ إلى الرجل مثلا عنده أبناء كثيرة وأبناؤه صالحون، هل يجوز الحسد إليه؟ هناك فرق يعني لكي يخرج الإنسان من هذا الشيء. هناك شيء اسمه غبطة، تمام، وهناك شيء اسمه حسد. معي أستاذ محمد؟ غبطة معكم. وحسد. الغبطة
هو تمني تمام أن يكون معي مثل صاحبي. يعني مثلا صاحبي عنده أولاد وعنده سيارة، أقول يا ليت عندي مثله. هذا لا يضر، هذا لا يضر، يجوز. هذا اسمه غبطة. تمام، أنا أغبطه على الذي عنده، يا ليت عندي مثله. تمام. أما الحسد هو تمني زوال النعمة، يعني أتمنى أن لا يكون عنده هكذا. Baik. Baik, di sini ada sedikit perbedaan yang perlu dipahami antara ghibthah dengan hasad. Jadi ada namanya ghibthah dan ada namanya hasad. Apa itu ghibthah? Ghibthah itu misalnya dia at-tamanni, berangan-angan. Misalnya seseorang punya mobil, maka saya katakan, ya laitani, seandainya saya punya mobil seperti dia punya mobil. Ini berangan-angan menjadi seperti dia. Misalnya orang punya anak soleh, maka saya berangan-angan ingin menjadi sebagaimana dia. Adapun hasad, hasad itu seseorang menginginkan nikmat itu hilang dari orang lain. Misalnya orang memiliki sesuatu ya, orang memiliki mobil, namun dia ada orang lain yang hasad kepadanya. Hasad di sini maksudnya dia ingin agar orang ini tidak punya mobil lagi. Ini yang dinamakan hasad. Menginginkan nikmat itu apa? Hilang. Jadi bedakan hasad dengan ghibthah. Ghibthah dia berangan-angan menjadi seperti orang lain. Adapun hasad dia menginginkan kenikmatan itu hilang dari orang lain. Naam ya Syekh. Fahimta Abu Bassam? Afwan, paham Abu Bassam? فهمت. واضح. تمام إن شاء الله. Wadah. Baik, alhamdulillah. Ada yang mau bertanya? Masih satu, maaf, boleh? Silakan. Tadi bahasanya adalah membaca Al-Quran lebih utama daripada membaca tasbih. Sedangkan tasbih juga sama mensucikan Allah ya. Alasannya atau penjelasannya, kenapa harus didahulukan dulu membaca Al-Quran sedangkan kedua-duanya dibutuhkan oleh manusia atau kebutuhan manusia? Itu aja pertanyaan. Baik ya Syekh. Naqul anifan anna qira'at al-Quran afdal min at-tasbih wa at-tahlil wa ghairihima. نعم. طيب الآن لماذا نقدم قراءة القرآن من التسبيح ونحن بحاجة إليهما. طيب ماشي. الآن نفترض أن اثنان يجلسان في نفس المسجد، هذا يسبح وهذا يقرأ، أيهما أفضل؟ الذي يقرأ. تمام. لكن الآن المسلم ماذا يفعل؟ يعني ينوع في العبادات. صحيح أن القراءة أفضل، لكن مثلا أنا اليوم أحب أن أقرأ كثيرا. تمام، أقرأ، لكن مثلا تعبت من القراءة، ماذا أفعل؟ ألجأ إلى التسبيح وألجأ إلى الاستغفار وألجأ إلى الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. لا أجعل كل وقتي قراءة. تمام، أنوع بين العبادات، لكن إذا اجتمع الأمران أيهما أفضل؟ القراءة أفضل. Baik, kata beliau, kedua ibadah ini, membaca Al-Quran dan tasbih, apabila ada dua orang dalam sebuah masjid, salah satunya membaca Al-Quran dan salah satunya bertasbih, maka yang paling utama dari keduanya tentu saja orang yang membaca Al-Quran. Namun hanya saja manusia itu mereka kadang lelah dalam beribadah. Ada masa-masa futur ya. Taib. Hanya saja apabila seseorang itu lelah di dalam membaca Al-Quran, maka dia lakukan ibadah yang lainnya. Dia bertasbih atau dia bersolawat. Paham ya? Namun hanya saja kalau kita bandingkan apabila dalam sebuah masjid ada dua orang yang membaca Al-Quran dan bertasbih, maka yang paling utama tentunya itu membaca Al-Quran. Tapi kalau ditanya tadi, seperti kalau misalnya kita
lelah membaca Al-Quran, maka boleh kita bertasbih ya. Tidak masalah, karena manusia seperti itu. Kadang lelah di dalam beramal. Nah, Syekh. تمام؟ Paham ya? Paham. Baik, alhamdulillah. Siapa yang mau bertanya lagi? طبعا يعني عندنا أذن العصري. نعم. يعني سأذهب إلى المسجد. يكفي اليوم ونكمل بإذن الله عز وجل يوم الثلاثاء بإذن الله عز وجل في نفس الموعد. تمام؟ تمام. طيب كما علمنا النبي صلى الله عليه وسلم. Lanjutkan ya. Lanjutkan hari Selasa pada jam yang sama. طيب تفضل يا شيخ. كما علمنا النبي صلى الله عليه وسلم سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان في خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام.